daripada amal ibadah. Ha, ya. Yeah. Dia gopoh. Sedangkan orang yang berlambat-lambatan atau slow and steady lebih dekat kepada kejayaan. Jadi kenapa kenapa dia tak dapat kemanisan nama ibadat? Kenapa dia tak dapat menggandakan nama ibadat dengan uh, dengan natural ataupun dengan senang hati. Ni gopoh yang pertama iaitu abid yang gopoh dalam beramal ibadah dalam usaha menuntut istiqamah. Jadi dia pulun. Akhirnya dia kecewa dengan nak amal ibadah dia. Ya, jadi kena slow dan steady. Nanti akhirnya dia putus asa. Gopoh yang kedua kita bincang. Iaitu Gopoh ketika Memohon hajat Yang tidak Dimakbulkan lagi Dia berdoa berdoa Tak makbul, berdoa tak makbul Berdoa tak makbul Gopoh dia kata bila Tuhan nak makbul Dah setahun dah Doa bulan Ramadan saya tahun lepas pun Tuhan tak makbul Ini dah jumpa Ramadan satu lagi Ya bila satu orang putus asa Allah Ta'ala makbulkan doa dia Allah Ta'ala haramkan hajat tersebut daripada dirinya betul ya? Hmm. sebenarnya Tuhan tak bagi disebabkan kita masih tidak bersedia dia tiba waktunya tak tahan-tahan tak tertahan-tahan Tuhan makbulkan Nabi selalu pandang ke langit doa kepada Allah ya Sahabat tanya, kenapa ya Rasulullah? Rasulullah berdoa pada Allah Ta'ala supaya kiblat dialih daripada Baitul Maqdis ke Kota Suci Makkah ke Baitillahil Haram. Berapa lama? Nabi doa tak putus-putus. 17 bulan. Lama. Ya. 17 bulan Nabi berdoa pada Allah Ta'ala. Padahal Nabi Sayyidul Kaunain Penghulu bagi Dua makhluk jin dan manusia Kalau ikutkan Dah jadi penghulu bagi manusia Minta terus dapat Tak da, Tak da, Tak juga 17 bulan Nabi doa akhirnya makbul. Jadi jangan putus asa bila berdoa. Bila putus asa, kata buat benda minta kepada Allah Taala bukan Tuhan bagi pun haram terus hajat kita tu. Ya. Kita tak sembuh lagi kita doa. Doa-doa tak sembuh, doa-doa tak sembuh. Ya, di situ ada dua pelajaran. Satu kita kata tadi kita masih tak bersedia untuk menerima. Yang kedua, Tuhan nak mengalihkan pahala tak putus-putus pada kita. Sebab ketika kita berdoa mengharap itu bukankah dapat pahala? Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Bila Tuhan ku minta aku, aku dekat dengan Tuhan. Tuhan sentiasa mendengar. Yang ketiga kita bincang doa ni cerita go gopoh ya. Dia berhajat atau berdoa jumpa je. Supaya orang yang menzaliminya mendapat kecelakaan. Bila dia dizalimi oleh satu orang dia doakan cepat-cepat dapat kecelakaan. Awas berdoa begitu. Kerana kalau Tuhan bagi lebih daripada yang sepatutnya sepatutnya dia mendapat kafarah sekian-sekian disebabkan kezaliman dia kepada kita tapi bila kita minta Tuhan balas akhirnya Tuhan perkenankan dengan bagi lebih daripada yang sepatutnya maka lebihan nanti Tuhan akan tuntut di akhirat nanti faham ya tuan-tuan ya maksudnya adalah dia buat zalim pada kita Allah Ta'ala ada plan dah terbahasa mudah dia disebabkan kezaliman dia Allah Ta'ala akan balas sekian-sekian tetapi dia sebabkan kita minta, Ya Allah, malahlah kejahatan dia, dua kali ganda, sepuluh kali ganda, Tuhan makbul. Dia sepatutnya dia dapat musibah sekian, digandakan musibahnya tujuh kali ganda. Yang tujuh kali ganda tu Tuhan akan tuntut di akhirat nanti. Sepatutnya, plan Tuhan dapat banyak tu saja Musibah disebabkan ke kezaliman dia. Tapi bila kita bentak-bentak Tuhan, malah kejahatan, malah kejahatan kezaliman dia, akhirnya nanti, tu lebihan daripada balak yang tertimpa ke atas orang yang menzalimi kita itu Tuhan akan tuntut di akhirat Baiklah. nanti barulah kita masuk istiqjal yang keempat qalan muallif rahimahullah bahwasanya asal ibadah milik akan dia itu wara apa maksud wara tarkus syubhat tulis meninggalkan perkara syubhat itu makna warak Meninggalkan perkara syubahat Iaitu yang tak jelas halal, tak jelas haram Panggil syubuhat Itulah warak Dia tak buat benda yang tak jelas halal, tak jelas haram. Warak Dan warak itu asalnya telik yang habis-habis Suatu yang dibicarakan Dia bicara yang sempurna Mana dia kaji sehabis kaji Benda ni boleh, benda ni tak boleh Ya Daripada tiap-tiap sesuatu bukan makannya, segala tindak tanduknya, iaitu adalah yang dikendaki di sini daripada makan dan minuman, pakaian dan perkataan. Itu mana wara? Wara adalah orang yang memeriksa. menelik ni mana dia memeriksa. Dia post mortem Perkara tersebut boleh tak boleh. Kalau tak jelas boleh tak boleh ditinggalkan. Dari sudut makanan, minuman, pakaian, perkataan. Itu mana warak Orang yang menelik sehabis telik ya, Dia post mortem Bukan post mortem, dia cek Dia kaji Makanan tu, minuman tu, pakaian tu Perkataan tu boleh tak boleh okay. Itu warak Dan apabila adalah seorang lelaki Bersegera di dalam kerjaannya Isti'ajal, tulis isti'ajal Gopoh ya, bersegera tu Gopoh, isti'ajal Tiada berkira-kira bab makan, bab minum, bab pakaian, bab perkataan, habislah warak dia. Ya. Ha. Tiada berkira-kira dan tiada berpelahan lahan. Dan tiada tetap padanya. Dan tiada meluntut kenyataan. Jelas tak jelas. Dan tiada menelit pada pekerjaannya. Boleh tak boleh. Seperti barang yang wajib atas baliknya dan bersegera kepada tiap-tiap kala dia tak cek dulu perkataan ni boleh tak boleh diujar diucapkan dia main cakap dia main makan dia ya dia main pakai dia maka jatuh di dalam tergelincir dan memakan tiap-tiap makanan maka jatuh di dalam haram atau syubhah ini pun dipanggil is tiak ya istiqjal istiqjal gopoh dalam memilih makanan makan je pakai je cakap je ha, dalam meninggalkan perbuatan warak <tuh> rambak makan pakai dan juga makanan dan juga perkataan Habis satu penggang cukup dah ya. Dan demikian lagi pada tiap-tiap pekerjaan. Maka luput akan dia warak. Jadi istiqjal ni menghilangkan warak. Farak ni makna teliti. Hati-hati. Dan di mana ada kebajikan ibadat dengan tiada warak. Dan apabila ada di dalam perkara yang memutuskan tempat kebajikan dan diharamkan segalanya hajat dan membinasakan segala muslimin dan membinasakan dirinya. Kemudian takut luput warak yang iaitu ke, ha? kepala modal. Warak ni adalah kepala modal. Raksul mal. Modal kita dipanggil Rok Sulman orang dulu panggil kepala modal dasar bahasa Arab Rok Sulman modal tu panggil kepala modal inilah modal kita ya warak tu maka sayuginya sepatutnya sayuginya sepatutnya dan sebenar-benar bahawa ia bersungguh-sungguh dan ia cita-citakan baginya dengan menghilang menghilangkan dan membaikkan dirinya kemudian daripadanya bermula Allah itu yang beri taufik dan kuniannya dan minnahnya minnah mana minnah pemberiannya minnahnya pemberiannya wallahu a'lam selesai sifat insti'jal insyaallah start daripada ni buat garis kita bincang takabbur hari itu kita bincang angan-angan kosong kemudian kita bincang hasad kemudian kita bincang insti'jal gopo kemudian kita bincang takabbur empat perkara ni merosakkan hati kita ya banyak berangan-angan yang kedua apa hasad yang ketiga isti'jal gopoh yang keempat takabur start pada sini tajuk lain dah dan ada pun takabur ha, bincang pasal sombong takabur maknanya sombong insyaAllah kita akan baca nanti Rabbana takabal minna wa'afu'anna khidana rahamna tuba'na'ina واهدنا مسكن الغيث يا رحمن أنت تجعلنا من القانطين وانصرنا أن قوم الكافرين نشفي ما رضي الله عن مرض المسلمين اللهم من أنزلت عليه سورة الفاتحة الفاتحة أن تسبق كفارة لأن سورة التناصر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساعة مساء منكم أونلاين.